Hello, saya Ziwai. Saya Adino Aizad. Dan saya Siti Maisarah. Dan kami akan membincangkan 3R. Apakah itu 3R? Kalau tahu, 3R adalah Reuse, Reduce, Recycle. Pertama sekali, Reuse. Penggunaan semula sisa adalah yang paling wajar. Ia adalah kerja di mana produk atau bahan-bahan sisa yang tidak digunakan digunakan semula. Banyak bahan yang boleh digunakan mula seperti pet plastik, sampul surat, botol kaca, pasu, sok khabar, kardbot dan macam-macam lagi. Yang kedua pula adalah recycle. Recycle adalah proses penguraian bahan wangan menjadi bahan mentah. Kemudian kita semula bahan-bahan tersebut menjadi produk baru. Kita boleh menghantar bahan terbuang ke pusat kita semula atau buang di tong recycle dengan menghasilkan dia. Contohnya, surat khabar, botol kaca, tin minuman, botol plastik dan sebagainya. Yang terakhir ialah reduce. Reduce ialah mengurangkan pembelian barang dengan kuantiti yang sedikit atau tidak dibungkus, seperti di kedai, pasar raya, koperasi dan lain-lain. Beli bekas yang boleh diisi semula seperti botol plastik, bekas makanan atau pinggan pakai buang. Jika ini menjimat, anda boleh menghasilkan botol sendiri dan katakan tidak kepada beg plastik. Jadi, anda semua faham apa itu 3R? Reuse, reduce, recycle. Amalkanlah 3R supaya dunia kita bebas daripada pencemaran alam sekitar.